Yang mana? Point yang center. Orang jaga kaki. Jaga kaki. Okay, cantik je. Belakang, WA.
contact GD tu tau. GD purple contact. GD obstruction. Depan ke depan? Depan, one step. Ha. Apa tak payah angkat? Ha. Tak payah angkat pun tak apa tu lah. GA, GA. Nak ganti tak? Boleh? Ha. Try gian-gian. Tak, aku macam sekejap gini dia main GA. Tak, aku tukang bagi bola je nanti tau. Hey!
Right.